Irek. Bi. Bi. Si. Si. Ulta. Pahinnya sekali lagi. Si. Si. Bi. I. F. Mancira. F. Mancira. F. Standing line. Standing line. Ah, sleeping line. Sleeping line. G. G. Kini kan, kini kan, kini kan. Kini kan. Malibu. G. G. Malibu. Sirai. G. Sirai. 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 Okay. G. G. H. H beda. H macam mana? Standing line. H. Siapa yang tak? Okay. H. I. J. Baik pun. Entah baik pun. Tidak ada na. Malibu. Malibu. Ikan ikan chocus. Ada ikan chocus. Standing line. Standing line D. J. Standing line. Standing line. Standing line D. J dah pasu. G. J dah. J dah betul chocus. Ulta pasu betul. Jadi dah. Ah, ini baik kan? Baik kok. Ini baik. Ah, ini dah betul. J. K. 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 Standing. Ada ulta pasu standing line right? Ah. Betul right? Betul right? K. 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 Akar lah, akar lah, akar lah, akar lah. Standing line lagi. Ah, ikar lagi. Ini right? Ah, malah kini kok. Ikara chocus, ikara, ikara chocus, ikara chocus, ikara chocus, ikara chocus, ikara, ikara, ah, anu, anu, L right, L, M, ikara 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 ikara, ikara chocus, ah, ikara, ikara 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 chocus, ikara, ah, kini kan, oh, ah, okay, malah, M right, M, kini kan, ikara chocus right, ikara kini kini, ah, ikara ikara, ikara ikara, ah, kini kan, N, B right, ah, ikara kini ikara chocus right, kini kan, ah, N, ante, O right, M, N, O, P right. Adre, Adira, Adi, Adi, Palaki, iya,